Assalamualaikum, morning guys. Breakfast pagi ni special. Cucur ada bi pisang ke? Ada pisang ni. Minyaknya sikit lah. Yang tambah minyak. Best dek. Menggigil lah makan. Nak mandi lagi tak? Best makan. Best. Nak mandi lagi? Mandi. Tak nak dah. Tak nak mandi. Nak mandi lagi? Mantap dol. Ready to go. Oi. Ukur kedalaman, Ma. Ukur kedalaman. Dalam, dalam. Dalam lah. Tak dalam sangat. Thank you.
tengok atas, tengok burung. Ha, tengok burung. Tengok burung. Macam butterfly. Lagi 2 minit kalau belas. So, sejuk gila air. Sejuk. Sejuk kan? Sejuk ke sejuk? Ha? Sejuk ke sejuk? Tak sejuk ke? Relax. Nak jadi ni, ninja penyu lah duduk belakang. Ninja penyu? Ninja penyu. Let's go! Tangan di dada. Sakit kaki. One, two, go! Let's go! Woo! Oh. Woo. Badan nak kemas. Okey. Stop. Okey guys, kita orang dah kemas sikit-sikit. Kita orang nak pulang. Awak pulang mana? Awak balik mana? Kuantan jauh guys. Eh, awak balik mana? Kuantan je? Sama je? Sama kereta? Satu kereta? Berhati, oh. Adik makan apa dek? Hmm? Adik balik mana? Makan apa tu? Apollo? Adik balik mana? Kuantan. Awak balik mana? Rumah? Ha? Balik mana? Apa? Balik mana? Rumah kat mana? Rumah dekat Melaka. Melaka? Oh, jauh tu. Awak balik mana? Balik lepih. Lepih. Okay, tak tahu. Tak tahu. Ya? Firas punya rumah. Firas? Tanyalah. Firas? Kat mana? Aku tak ada. Balik bila? Lagi lah. Kereta. Dah habis mandi lah? Ha? Dah habis mandi. Oh. Sambung lagi lah? Nanti sambung. Yalah kan? Yang dah penting takut, nak cabut ni. Nak masuk kan? Eh, tak ada? Esok tak ada? Tu kita orang santai je. Nak tengok dorang punya pula. Jom kita tengok ni pula. Siapa? Cukang. Cukang ni. Teng. Eh, awak. Awak dah habis mandi dah? Dah mandi? Ya. Yeah. Best tak? Ya. Yeah. Best. Nak datang lagi? Tak nak. Bye. Aduh, dah buka dah. Buka macam mana? Oh, buka angin dia sini. Ni. Azifah punya dah siap. Tinggal nak lipat je, nak turunkan. Lubang punya pun dah nak siap. Oh, kemah dia dah. Dah buka lah. Tinggal flysheet. Tinggal flysheet dia buka. Ini apa? Oh, ni kemahnya. Tentnya je. Ni dah buka lah, lupa. Mana bangun ni? Du. 4.11 ni. Lot 11. Sungai dia sedap. Ada jeram sikit. Lepas tu. Ada luas sikit. Lepas tu ada tempat bergaya tu. Okey lah. Budak-budak. Pan sini sikit. Ni pun sedap. Ini sini. Yang sini dia tak dalam. Macam video sebelum ni, dia pergi. Okay guys, kita orang dah habis camping.
nak balik pun siap-siap nak bergambar. So kita akan jumpa lagi di next video. Apa lagi guys? Bye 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 bye. 1 2 3 say let's go. 1 2 3 let's go. Naik ke atas. Miras, lompat. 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 Tak payah lagi. Balik. Apa lagi di siri kedua? Ya. Yeah. 2023. Pihak penganjur. Nak kali jumpa lagi. Ya. Yeah. Kerana menjemput kami, tergembira lah. Menyertai apa camping ini. Jumpa lagi. Next time semua datang lagi ramai. Ya. Support, support. So next time tengok kalau siapa boleh join. Plan nak pergi Kuantan kot. Tengok lah. So sekali lagi nak ucapkan terima kasih. Bagi kerjasama. Dah sudi hadir walaupun dari Johor, Kuantan, Lipeh, mana? Seremban, Banting. Oh, Cik-cik tujuh Syak Alam. Lepas tu mana? Rimbayu. Rimbayu. Rimbayu lah. Rimbayu. Okay. Terima kasih pada Tuan Jawa, sponsor kemah. Pada Tuan Osman, bagi saya kuasa makan semua. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Right, jumpa. Bye-bye. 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 Awak datang. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Peace. Mini lah. Mini lah. Mini lah. Let's go. Let's go. Okay guys. Okay guys, kita orang pun dah balik baru keluar daripada campsite Pasir Putih. Jumpa lagi korang di next time. Kepada korang yang nak join nanti kita halo-halo guys. Okay, terima kasih, jumpa lagi. Bye bye. Pokok durian guys.